Okey. Uh, jadi um insya-Allah hari ini tuan-tuan kita nak uh, menyambung ayat yang ketujuh. Jadi uh, kita mulakan kelas uh, malam ni dengan doa uh, umul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا الصغار. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك. كما نورت الارض بنور الشمسك ابدنا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين وَصَلِ اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته uh, الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه uh, الحمد لله uh, hari ini kita uh, dapat sambung kelas uh, Quran Arabik kita. Uh, dah masuk sesi yang kelima. Uh, saya ucapkan terima kasih uh, sekali lagi kepada Datuk Raja, Aisyah Pengasas Sarich uh, Center Centre yang menyediakan uh, ruang untuk saya berkongsi dengan tuan-tuan juga Puan Lina, ya, Puan Liza yang as admin lah untuk uh, yang memudahkan kita untuk kelas malam ni. Baik. Jadi hari ini uh, saya nak bincang dengan tuan-tuan ayat yang ketujuh ya Meskipun minggu lepas agak banyak yang kita bincang uh, Tapi uh, macam saya maklumkan kepada tuan-tuan uh, Saya tak adalah nak bincang sebanyak uh, Ataupun sedetail uh, sampai kita makan masa terlalu lama Sebab macam yang tuan-tuan maklum kita ni kelas asas uh, So tuan-tuan pun fahamlah kelas asas ni kita uh, nak bincang uh, lebih kepada asas ya terutamanya berkaitan dengan irob uh, ya berkaitan dengan uh, terjemahan ayat-ayat al-Quran paling utama itu maksudnya makna ya a uh, makna kalimah ataupun kita kata a uh, makna perkataan itu yang kita nak tekankan kepada tuan-tuan dalam setiap kali kelas baik ayat yang ketujuh pada hari ini dalam surah al-Fatihah ayatnya bismillahirrahmanirrahim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin baik uh, mungkin kalau tajwid tuan-tuan mungkin lagi lebih mahirlah daripada saya okey dan mungkin kalau qiraat pun tuan-tuan mungkin uh, orang kata dah ada asas okey tetapi mungkin daripada aspek bahasa menyebabkan tuan-tuan mungkin nak dengarkan ataupun kita nak tahulah kita baca tuan-tuan ni -tuan, dalam setiap kali solat ayat yang ketujuh dalam surah Al-Fatihah. Okay. So apa makna kita kata pada tuan-tuan makna umum dia. kan? Makna yang boleh kita faham setiap satu kalimah yang ada. Okay. Macam yang saya bincang dengan tuan-tuan pada minggu lepas. Ya. Kalimah sirata ya kalimah sirata okey sirata di sini aa, macam yang kita bincang pada minggu lepas ayat yang ke-6 ya ayat yang ke-6 ada perkataan a sirata jadi sirata ini saya terjemahkanlah di sini okey sirata ni kita boleh kata aa, aa, terjemahannya aa, jalanlah okey ja jalan saya tak nak share dengan tuan-tuan sebab terlalu banyak kita nak share dengan tuan-tuan. Okey, tapi boleh tak tuan-tuan uh, dengar dulu? Maksudnya tuan-tuan uh, cuba fokus betul-betul pada apa uh, perbincangan kita malam ni. Okey, satu apa? Okey, di awal ni ada kalimah sirata. Okey, uh, saya kata perkataan ni isim lah. Okey, kita kata uh, isim maksudnya kata nama. Okey um, peringkat awal saya kira belum pernah share dengan kelas di Hari HQ Rock ah Center ni dengan tuan-tuan yang yang beginner lah orang kata yang baru mungkin nak belajar baru cuba-cuba uh, nak faham bahasa Arab Al-Quran ya kalimah sirata ini ya tuan-tuan kena maklum dalam bahasa Arab ni ya uh, kalau tuan-tuan perasankan uh, kalau word ya kalau perkataan dia uh, salah satu kena ada. Maksudnya perkataan ya uh, apa apa perkataan lah ya dia sama ada uh, alif lam ya uh, alif lam dipangkal okey sebab tuan-tuan faham alif lam dipangkal ini petanda isim okey kan bila ada alif lam tuan-tuan akan nampak dia hujung dia tak boleh tanwin okey bila ada alif lam ada alif lam tuan-tuan perasan tak banyak uh, perkataan yang kita baca ya alhamdu alalamin. al alamin tak perlu ambil jauh lah tuan-tuan ambil perkataan dalam ayat ini uh, al -maghdub. ya uh, kalimah al dengan kalimah al dhalin kedua-duanya isim kata nama ada alif lam tapi ujung tak boleh tanwin ini biasa saya punya kelas saya tekanlah kepada pelajar sebab kenapa okey Uh, bila ada alif lam tuan-tuan akan nampak uh, kenapa saya terang begitu kerana apabila uh, perkataan ada alif lam hujung tak boleh tanwin ya hujung tak boleh ataupun tiada tanwin atau perasan tak ya contohnya uh, al-maghdubi ad-dallin al ini satu cara ataupun satu poin yang penting sebab nafam sirata ni tuan-tuan nampak jalan Okay, maksudnya agama lah, agama Islam. Macam kita share dengan tuan-tuan pada minggu lepas, ada unsur uh, metafora. Tuan-tuan okay. nampak si Rota ni, uh, Alif Lam tak ada, Tanwin tak ada. Okay. Yang kita faham, Ustaz kata apa-apa kalimah, kalau di isim, ada Alif Lam di awal, itu paling mudah punya petanda, signal nak kenal isim, hujung tak boleh Tanwin. Uh, maksudnya tuan-tuan tak boleh kata contohnya Al-Maghdub ni kita baca Al-Maghdubin ke Al-Maghdubun ke tak boleh. Okey. Ini tuan-tuan pergilah mana-mana perkataan. Nanti habis kelas tuan-tuan tengok. Tuan-tuan baca Quran, tuan-tuan perhati. Okey. Ini kaedah penting ni. Okey. Dan lawankan. Dan lawankan. Saya ada maklumkan kepada tuan-tuan Sebenarnya juga untuk makluman tuan-tuan Kalau kita jumpa kalimah Apa-apa kalimah Apa-apa perkataan ya, aa, Di hujungnya tanwin ya, aa, Tak kiralah tanwin tu On ke ya, On ke Ataupun kita kata aa, An ke Ataupun in ke Apa-apa tanwin lah Apa-apa ya, baris tanwin Tuan-tuan nampak kalimah tu di hujungnya tanwin. Ya? Tanwin ini, baris depan ke, baris atas ke, baris bawah ke, pun petanda isim juga. Tuan-tuan kena maklum. Satu petanda isim itu, uh, alif lam, di pangkal. Okay? Yang kedua, tanwin di hujungnya. Okey, baik. contohnya apa? Macam tuan-tuan dengar dalam surah Al-Asr tuan-tuan cam tak dalam surah Al-Asr, saya nak tunjuk basic sikit sebab seingat saya sebelum ni kita belum pernah share dengan tuan-tuan. Uh, yang kita kata uh, perkataan petanda kata nama ada alif lam di awal. Okey. Kedua, dia tanwin kat ujung. Dia tanwin di ujung. Ah, uh, contohnya kat sini, ya kalau tuan-tuan lihatkan contoh di sini, saya zoom ya. Uh, nak tunjuk pada tuan-tuan, tuan-tuan uh, boleh buka Quran lah kalau ada waktu. Kita bincang asas. ya. Okay. So, 599 dalam surah Al-Adiyah. Okay. Tuan-tuan nampak tak ada perkataan syarrah? Ya? Ada ada kalimah syarrah. Saya besarkan uh, surah Az-Zalzalah. Maaf ya tuan-tuan, saya ralat sebut surah. Surah Az-Zalzalah. Okay. Ada kalimah, tuan-tuan ya? nampak tak ada kalimah Zarah dharratin syarran okey saya tak dia nak bincang terlalu a uh, sampai kita tak cukup waktu sangat ya tuan-tuan perhatikan ayat 8 surah az-zalzalah syarran kata nama tak kata nama sebab tanwin kat ujung ya Zarah ni cakap Melayu zarah zarah tuan-tuan ni -tuan, ya, seberat zarah ini Allah kata waman ya'mal dan barang siapa yang uh, melakukan ataupun mengerjakan syarran keburukan ataupun kejahatan misqal dzarrah sebesar zarah pun seberat zarah pun yarah Allah melihat uh, tu jadi bukan saya nak bincang ayat sangat tuan-tuan perhatikan zaratin dengan syarran zarah ini Zara cakap Melayu syar syarran ini kejahatan ataupun keburukan. Tuan-tuan nampak tak dua-duanya kata nama? Sebab tanwin mai hujung tu. Ya? Okey. Tuan-tuan nampak tak? Kalau perkataan tu ya dia ada tanwin di hujung, ada tanwin di hujung, di awal dia tak boleh ada alif lam. Ini kepantangan je ni. Ah okey. Tuan-tuan nampak tak contoh yang lain dalam surah Az-Zalzalah? Buat yang betul-betul fokus pada kelas kita ni, tuan-tuan tengok muka surat 599. Ah ya yeah, okey. Tuan-tuan tandalah surah Az-Zalzalah ayat 8. Zarratin zarah. Syarrun keburukan. Isim sebab tanwin kat ujung Un an in mana-mana boleh. Okey. Sama juga, tuan-tuan lihat Yauma Izin ini ya, Yauma Izin pada hari itu kata nama. Memanglah kalau tuan-tuan tanya, ustaz, kalau kita ni tak faham uh, perkataan pun uh, memang agak payahlah nak belajar. Memang ini kalau tuan-tuan tanya kalau nak faham perkataan tuan-tuan, uh, mengingat perkataan ni Arabik punya words ni banyak. So at least tuan-tuan boleh kenal kelas kata ini macam mana kelas kata ini macam mana itu dah baik itu dah bagus peringkat awal untuk yang baru belajar yang dah belajar sebagai pengukuhan ya okey sama juga ya tuan-tuan nampak yauma idzin yauma idzin pada hari itu ashtatan satu yang pasti adalah kalimah yauma idzin ashtatan zaratin syarran semuanya isim ada alif lam tak tuan-tuan nampak kat awal? Ada alif lam tak bila kata nama tu hujungnya tanwin? Tak ada. Dia confirm tak ada. Tuan-tuan perhati. Yauma izin ashtatan. Ada alif lam? Tak ada. Sebab kenapa tadi kita dah bagi tahu pada tuan-tuan tips dia. Okay? Bila perkataan tuan-tuan nampak, okay, awalnya ada alif lam, ya? Ujung tak boleh tanwin. Okey. Macam Al-Maghdubi, Al-Dhalin. Ada Alif Lam, ujung tak boleh tanwin. Ustaz. Okey, Alif Lam, petanda bahawa perkataan tu noun. Ini paling basic. Dan kedua, tuan-tuan tolong uh, kuatkan kita punya kefahaman. Kalau tuan-tuan jumpa perkataan ni, ya? kalau tuan-tuan jumpa perkataan yang mana di hujungnya tanwin. Ayat ha, on, ke, an, ke, in, ke. Kita kata perkataan itu isim juga, kata nama juga yang bila ada tanwin di pangkal tak boleh ada alif lam. Macam tadi kita share dengan tuan-tuan. Okey? Baik. So tuan-tuan pun dapatlah. Okey, ustaz dah cerita semua. Lepas tu tuan-tuan pun tengokkan sirata. Ni jalan ni. kita jumpa minggu lepas ustaz kata sirata ni kalau dalam bahasa disebut sebagai isti'arah, metafor. Tuan-tuan tak kenapa Allah Subhanahu Wa Ta'ala tak sebut agama Islam terus. sebab tuan-tuan, bahasa Arab Al-Quran ni dia kaya dia dia punya satu dia punya makna rich, kaya dan gaya bahasa dia stilistik dia sangat high, sangat tinggi. Kalau dia, contohnya tuan-tuan pun boleh bayangkan kalau dia sebut agama Islam direct, dia tak menarik perhatian pembaca dan tak memvariasikan teks. Itu sebab tuan-tuan akan nampak disebut agama tapi Tuhan sebut Allah Subhanahu Wa Taala sebut sifat yang ada pada agama akan jalan memandu manusia kepada kebenaran jalanlah sirat okey balik pada isu tadi tuan-tuan tahu bila ada alif lam ujung tak boleh tanwin lawankanlah kalau ada tanwin kat ujung pangkal tak boleh ada alif lam dia alif lam dengan tanwin tak boleh duduk sekali okey tetapi tuan-tuan nampak tak kat sini siraton ni kan start ni alif lam tak ada ya tanwin tak ada ha ni macam lain pula ustaz cerita dia siraton ni jalan isim ha, tapi ustaz kata dia kena salah satu ada kan sepatutnya tuan-tuan nampak ya mungkin dia asal dia kita kata as-sirata. Mungkinlah tuan-tuannya ini, ini andaian umum kan. Ada alif lam ujung tak boleh tanwin tuan-tuan nampak kan. Okey. Ataupun kita kata ustaz kalau dia tak ada alif lam pun kita tambahlah mungkin siratan ke sebab salah satu kena ada antara alif lam ataupun tanwin. Okey. Ni dua-dua tuan-tuan nampak tak ada. Apa maknanya tuan-tuan? Maknanya kat sini dalam bahasa Arab Okey, kalau perkataan tu perkataan tu tiada alif lam okey dan tanwin. Aa, di di hujung, tuan-tuan nampak perkataan tu alif lam tak ada. Tanwin tak ada. Maknanya kalimah itu isim, kata nama juga. Dalam jenis bersandar. Ya, ber bersandar. Okey, macam ni saya atur dia dengan tuan-tuan di -tuan? kejejak ya. Pekatan itu tiada alif lam. Ha ya, tuan-tuan tolong dengar baik-baik ya. -baik. Ah sebab ah senang je. Okey, baik. Pekatan tu tak ada alif lam, tak ada tanwin. Ah dia perkataan itu tetap jadi isim. Ha ya kalau yang yang dah pernah belajar Tuan-tuan dah biasa dengar lah. Yang baru tuan-tuan tak ada masalah. Tak ada nama ketinggalan pun. Tuan-tuan just tambah. Isim tu kita sebut sebagai bersandar. Isim yang bersandar. Maknanya tuan-tuan, kalimah sirot ini, makna jalan itu perlu disandarkan maknanya kepada al-lazina untuk nak memberikan makna yang seterusnya ataupun makna yang penuh. Begitu kalau tuan-tuan susah nak ingatkan biasanya tuan-tuan saya uh, alhamdulillah lah okey sepanjang 4 uh, minggu dengan tuan-tuan ni macam-macam soalan kita dapat uh, ada yang mungkin ada yang komen juga banyak istilah-istilah baru tuan-tuan belajar kalau boleh tuan-tuan fahamkan Melayu je dulu baru baru faham dia punya Arabik punya terms contoh macam ustaz kata bila perkataan tu alif lam tak ada tanwin tak ada maknanya kalimah itu maknanya dia isim kalimah itu isim dan makna dan juga kalimah itu bersandar kepada sebelahnya jalan kalau tuan-tuan sebut jalan kan jalan apa jalan banyak kan jalan yang lurus ke jalan apa kan jadi tuan-tuan akan nampak itu yang saya maksudkan bersandar bersandar ni tuan-tuan saya tulis Arab ni sebab tuan-tuan uh, semua celik, uh, jawi kan jauhkan celi uh, boleh baca Quran tak ada masalah lah. Okay, Arab sebut bersanda ni tuan-tuan uh, Mudaf. Okay, Mudaf. Okay, tuan-tuan tandalah sirata Siratan ni isim jalan, tapi petanda dia bukan ada alif lam ke, bukan tanwin ke Mudaf. Okay, Mudaf. Okay. Um, Mudhaf ni maksudnya bersanda saya nak bagi satu contoh yang paling uh, ringan kepada tuan-tuan uh, contohnya dalam bahasa Melayu tuan-tuan kita biasa dengar guru sekolah ya contoh tuan-tuan dengar dulu ya okay? guru sekolah okay? so uh, contohnya perkataan guru ni tuan-tuan Arab sebut muallim jasakan tuan-tuan dengarkan kalau yang tuan-tuan uh, punya cucu ke anak ke uh, join sekolah Uh, sekolah agama, sekolah orang kata tafiz ke dia guna word muallim ataupun ustaz. Ah uh, okey, muallimlah kira cikgu lah, guru. So tuan-tuan pun tahu kan guru. Guru tuan-tuan muallim, okey. Banyak kan ada guru bahasa, ah uh, okey. Macam saya macam guru bahasa lah kot kan. Okey macam kira bahasa lah okey. So tuan-tuan nampak ada guru sekolah rendah, guru sekolah menengah banyak. Ah. Uh. so Tuan-tuan pun tahu, Ustaz kata uh, perkataan guru ni, muallim, dia kalau kita nak sandarkan makna guru kepada sekolah ke, kepada apa-apa perkataan selepas guru tu lah. So, guru ni tuan-tuan akan nampak, muallim ini, kita kena buangkan alif lam dia, kita kena buangkan tanwin dia, untuk tuan-tuan nak -tuan kata, guru sekolah contohnya. Ah, okey? Ah, tuan-tuan tak boleh kata macam al muallim al madrasah. Okey? Al muallim al madrasah. Tak boleh tuan-tuan. Sebab kenapa? Tuan-tuan tahu perkataan guru ni, isim guru ni nak standarkan makna guru ni kepada sekolah. Guru apa guru sekolah? Contohnya, tuan-tuan tahu, guru ni al-muallim, ustaz kata kalau bersandar ni, mudhaf ni, alif lam kena buang, tanwin kena buang. So, tuan-tuan pun ambil al-muallim ni, tuan-tuan pun terpaksalah buangkan alif lam. Sebab kita nak menyebut guru sekolah. Contoh ni. Ha, kan? So, kita sebut tuan-tuan, sekolah apa? Uh, madrasah, ma'had, kan? Tuan-tuan boleh sebutlah madrasah ke ataupun al-mahad kan guru sekolah sebenarnya perkataan muallim guru perkataan mahad orang Melayu Malaysia ni tuan-tuan dah biasa dengar Bersepah-sepah dah perkataan-perkataan macam ni akan tuan-tuan dengar ya hmm? okey jadi saya nak share pada tuan-tuan konsep mudhaf besanda dalam bahasa Arab perkataan yang besanda macam contoh guru, muallim. Guru apa? Banyak guru tadika ke guru apa? Oleh sebab itu, muallim ini dibuangkan alif lam, dibuangkan tanwin dan muallim ini isim jenis yang mudhaf. Makna mudhaf itu bersandar. Muallim bersandar kepada perkataan al-ma'had. Dapatlah muallim al-ma'had guru sekolah ataupun guru uh, madrasah. Ha, begitu. Ya, tuan-tuan kena faham betul-betul apa yang kita bincang ni. Ya. Ha. Maknanya tuan-tuan nampak kat sini okey. Siratoni, ni isim alif lam tak ada tanwin tak ada. Sepatutnya salah satu kena ada. Okey, tapi ustaz kata bila dua-dua ni tak ada, okey maksudnya ustaz Sirotonic isim, jalan, jenis yang mudhaf. Makna jalan ni, dia tak boleh satu. Dia mesti bersandar kepada al-lazina. Uh, so hari ni tuan-tuan kena cam lah. Ya? Kalau tuan-tuan rasa buat-buat yang baru belajar lah. Kalau tuan-tuan rasa tak uh, tak dapat, tuan-tuan lihat video dan uh, boleh dapatkan nota daripada saya. Okay, baik. So, uh, itu satu. Uh, kemudian alladzina. Okey, alladzina ini um alladzina ini uh, kalau dalam bahasa Arab ya, dia untuk berkait. Ibaratnya tuan-tuan dia macam alladzina ni kalau tuan-tuan jumpakan macam ya ayyuhalladzina amanu ya. Ya ayyuhalladzina kafaru biasa tuan-tuan jumpa dalam awal ayat kan alladzina ni. Ah uh, ya. Okey. Ustaz dia isim ke? Tuan-tuan nampak ada alif lam. So tuan-tuan tahulah. Okey. Isim ni tuan-tuan, saya nak cerita jelas-jelas pada tuan-tuan tuan-tuan dengar ya. Kata nama dalam bahasa Arab ni, tuan-tuan boleh faham satu daripada tanda. Betul tak? Tuan-tuan tak faham sirato contohnya lah tuan-tuan Tuan-tuan ya? tak faham al-maghdub, tuan-tuan tak faham perkataan al dhalin Tapi tuan-tuan tahu perkataan-perkataan ini dia isim sebab ada petanda dalam dia. Alif lam ke, tanwin kat ujung ke, mudaf bersandar ke, kan? Lagi satu punya isim ataupun cara yang kedua tuan-tuan the second method untuk kita kenal kata nama dalam Arabi Quran adalah kata nama yang kerap digunakan. Okey? Kata nama yang kerap digunakan. Uh, Arab sebut sebagai macam al asma al mukarrarah macam itulah nama yang kata nama yang diulang-ulang macam tuan-tuan dengar dhamir kan kata ganti nama lah ya macam-macam kita jumpalah sebelum al ni alladina tuan ni tuan-tuan boleh label dia isim ya alladina ni saya labelkanlah kepada tuan-tuannya ya? yang ni saya campur-campur je tuan-tuan kita bincang santai-santai dengan tuan-tuan okey alladina ni Memang diisim lah alif lam Tapi tuan-tuan boleh kata dia pun isim Kata nama Yang kerap Yang kerap digunakan uh, ya? Yang kerap digunakan Saya waktu saya buat masters dulu uh, Saya punya masters di darabis tadi So kita ada masukkanlah sikit Cerita tentang aladina Al ni semua uh, Setakat apa yang saya ingat tuan-tuan uh, Beratus jugalah sebenarnya Malah uh, orang kata apa Tuan-tuan akan nampak hmm, boleh kata ayat-ayat yang panjang ada penggunaan al-ladzina ni. Okey. Uh, apa maksud al-ladzina? Itu paling utama ya maksud dia. Sebab tuan-tuan faham kelas kita ni erop eh, terjemahan. So maksudlah. Okey. Al-ladzina ni boleh tak tuan-tuan tambah? Dalam kamus makna penuhnya tuan, tuan yang adalah dia ramai orang orang-orang yang Ataupun kadang-kadang tuan-tuan nampak golongan yang. Kira orang-orang yang tu ramailah. Golongan pun ramai. Okey. Tapi yang wajib tuan-tuan, dia mesti ada yang. Ini banyak pelajar je terlepas pandang. Uh, tuan-tuan. ya, yeah, tuan-tuan jumpa Al-Ladhina. Nanti saya tunjuk. Mesti at least sekurang-kurangnya kena ada yang. Al-Ladhina orang yang orang-orang yang ramai golongan yang tapi wajib kenada apa ustaz mesti ada terjemahan yang itu paling mustahak tuan-tuan kena take note okey sebab kenapa alladina ini tuan-tuan masuk dalam kategori kata nama yang paling kerap digunakan dalam ayat al-Quran terutamanya dalam ayat al-ayah at-tawilah Al ayat yang panjang okey baik Uh, nama dia nama dia kita ni saya punya nota macam tuan-tuan faham saya uh, ada yang tanyalah ustaz kenapa tak uh, macam uh, saya berikan nota awal tuan-tuan lihat saya bukan tak nak beri saya nak tuan-tuan dengar dulu apa yang kita nak bincang ni kadang-kadang tuan-tuan apa yang saya tulis tu uh, takut apa yang saya share dengan tuan-tuan ni uh, lebih maksudnya yang saya tulis contohnya e dengan b kan yang kita bincang c d e semua so kurang. Tu sebab saya setiap sesi satu, biar tuan-tuan follow dan boleh ikut. Semua boleh ikut. Jelas. Biar yang asas tuan-tuan nampak betul-betul ni sebab kita kelas asas ni. Ah ha, ya. Jadi berbalik kepada Alavina tadi, okey. Nama dia tuan-tuan tambah. Apa nama dia sebab tuan-tuan tahu tak kalau Melayu pun kalau guna yang ni tuan-tuan dia dia macam untuk dia macam untuk berkait tuan-tuan Betul tak? Macam kita sebut uh, Kereta kan Okay Kalau tuan-tuan sebut yang uh, Okay Ini bukan yang-yang panggilan tu Ini yang Macam kereta yang-yang tu Okay So tuan-tuan pun sebutlah kereta kan contohnya Okay Ke kereta Okay Kita bincang Sikit je dengan tuan-tuan Saya tak ada nak bincang Dalam sebab uh, Belum waktunya kot ha, Nanti kita baru bincang dengan tuan-tuan Okay Kereta yang Okay Tuan, tuan dapat tak kereta yang? Okey. Tergantung tak? Tergantung sebab tuan-tuan nampak yang ni yang tuan-tuan kata macam alladzina ni wajib ada yang ustaz kata. Okey. So yang ini dia akan kaitkan perkataan sebelumnya kereta yang akan kaitkan perkataan sebelumnya kereta dengan kalimah selepasnya. Apa-apalah cantik ke whatever lah. Okey. So tuan-tuan nampak tak fungsi yang ini dalam bahasa Melayu connect ataupun kaitkan word yang sebelum dengan word yang selepas. Begitulah fungsi alladina ni. Ah, tuan-tuan tahu setakat kata alladina ni isim wajib ada yang. Saya kena ingat ada yang. Okey. Sirata apa makna tadi? Jalan alladina orang-orang yang tuan-tuan nampak tak dia ada begat, dia ada kira pending lagi jalan orang-orang yang ah, jalan orang-orang yang apa ni ustaz ah, Okay okey an'amta 'alaihim ila akhir ayah so tuan-tuan tambah alladina ini orang-orang yang ataupun golongan yang nama dia tuan-tuan ya dia punya nama bagi uh, a punya noun nama dia dalam tajuk uh, kata nama berkait. arab menyebut isim ismun mausul mausul isim mausul sebenarnya isim mausul ni banyak ya banyak tuan-tuan kena tuan-tuan kena uh, faham ya kata nama yang petanda satu bab kata nama yang kita kenal dia kata nama sebab kekerapan dia. Domer, ya, kata ganti nama, isim mausul, kata nama berkait. Ya. Ha, isim mausul ni kata nama, kata nama berkait. Sebab kenapa tuan-tuan? Al-ladhina ini kaitkan antara perkataan sirata, jalan, dengan an amta. Ah uh, okey sebab tuan-tuan faham. Ya. Ah uh, kalimah alladina ini dia ada makna yang okey yang kat sinilah yang. Okey tuan-tuan boleh tengok nanti terjemahan mesti ada yang sekurang-kurangnya. Ada waktu nanti kita tunjuk pada tuan-tuanlah saya nak habiskan dulu ayat takut nanti uh, kita tak sempat habis hari ni. Okey. So tuan-tuan dengar tadi ya, daripada awal isu tentang alif lam tanwin ya. Uh, dan mudhaf besanda dan alladhina ini paling mustahak isim mausul kata nama berkait ustaz dia macam yang dia kaitkan sirata dengan an'amta. Tuan-tuan cek. Saya pesan minggu lepas dari dari minggu lepas lagi tuan-tuan nak belajar pastikan pada kita ada Quran harfiah perkata kalau tuan-tuan baca yang panjang-panjang tu bila tuan-tuan baca begitu nak belajar nanti kepala sakit saya cerita awak dengan tuan-tuan ni ah okey tuan-tuan nak Belajar cepat dapat, tuan-tuan nak betul-betul nampak ni Ustaz. Allah dina ni betul ke Ustaz kata ada orang-orang yang ni. Tuan-tuan tengok yang harfiah. Okey, yang satu-satu tu. Okey, baik. So, lepas tu, okay, uh, saya uh, terus tuan-tuan ni, kita ni, uh, orang kata last session QA tu tuan-tuan, kalau kita open tu, nanti tak dapat kita gerak ayat. Okay, saya biar dululah. Okay, baik. So, an'amta, meskipun ada macam-macam uh, soalan dah. Okay, tapi saya biar dulu ya. Okay. So, an'amta kat sini, tuan-tuan akan nampak. Okay. Um, an'amta. Ini satu poin yang paling penting untuk tuan-tuan nampak. -tuan pada malam ni. Okey. An'amta kat sini uh, satu tuan-tuan kena faham yang an'amta ni kalau sirat siratal ladina tadi jalan orang-orang yang tuan-tuan dengar beberapa topik baru untuk yang baru belajar. Okey. An'amta. Saya tak ada nak tuan-tuan tengok jauh. Tuan-tuan perasan tak masa kita solat subuh kita ni kalau kat Malaysia ni uh, doa kunut lah. Okay. Mazhab syafi'i kan? Okay, baik. So, kita pun doa kunut. Okay. So, tuan-tuan bila kita baca doa kunut, tuan-tuan akan nampak bacaan-bacaan dalam doa kunut kita itu banyak perkataannya pattern. Tuan-tuan kena simpan. Ustaz kata perkataan Arab ni saya kena nampak kelas kata dia apa dan pattern. Tuan-tuan kena sedar ada pattern pattern ini, ini berpuluh malah beratus. Jadi tuan-tuan kena sabar belajar satu persatu. Tengok betul-betul. Contohnya an amta lam doa kunut. Kalau tuan-tuan bacakan Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait. Kita ni waqaf. Tuan-tuan tak nampak sangat, ya wa tawallani fi man ah kan okey ah ni kata perasan tak dia ada pattern ada pattern tu sebab saya kata dengan tuan-tuan dengan tak jemu-jemunya saya kata untuk belajar bahasa Arab ni kalau tuan-tuan betul-betul follow kita punya kelas yang Uh, ah, Raja buat ni yang Harish kira Center ni share dengan tuan-tuan ni Okey, insya-Allah daripada mungkin tuan-tuan sifar -tuan daripada zero ataupun tuan-tuan mungkin nak belajar daripada awal dan dan nak tambah nak betul-betul faham, boleh ikut sikit sebanyak. Tuan-tuan akan lama-lama ibarat tu mata tuan-tuan dah buka, dah nampak sikit-sikit gambaran ayat, perkataan. At least tuan-tuan nampak apa yang kita baca, makna ringkas dia. Okey, berbalik kepada a uh, amta hadait hadaita afait afaita dengan tawallait tawallaita tuan-tuan baca begitu hadait afait tawallait kita waqaf tuan-tuan itu sebab tak nampak tapi kalau tuan-tuan baca hadaita afaita tawallaita perkataan yang digunakan dalam setiap kali tuan-tuan baca doa kunut ketika kita i'tidal kan okey so So what ustaz apa yang boleh kita dapat? Maksudnya apa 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 dia punya kesimpulan dia. Tuan-tuan kena sedar dia ada pattern. Saya tak ada nak bincang luar sangat, saya nak tuan-tuan nampak ayat ini. Kita habiskan ayat dulu. Okey, baik. Pattern. Pattern dia apa? Pattern dia uh, apa-apa huruf lah Huruf pertama Huruf kedua Huruf ketiga Apa-apa semua huruf Lepas tu tuan-tuan nampak um, ada baris mati ada baris mati okey macam an'am tani mimnya baris mati hadaita sampai tawalaita ya yanya baris mati hujungnya ta okey hujungnya ta okey baik jadi kalau tuan-tuan perhatikannya bila hujungnya ta begini tuan-tuan maksudnya okey maksudnya tuan-tuan akan nampak dia dia punya pattern antara uh, an'amta dan juga hadaita afaita tawalaita ni semua pattern dia sama satu pattern ni banyak tuan-tuan pattern ni maksud saya macam contoh tuan-tuan buat kuih kan uh, kita ada acuan dia bentuk bentuk love lah bentuk petak lah perkataan arab ada pattern dia ah uh, misalnya kalau perkataan tu tuan-tuan nampak pattern dia uh, olahan kata dia uh, sebelum akhir bukan akhir kata sebelum akhir baris sebelum akhir maksudnya an amta ni lah okey an amta ni kita kata baris sebelum akhir ustaz yang mim ni okey baris sebelum akhir yang mim ni okey okey baris sebelum akhir yang mim ni Uh, baris mati. Kalau perkataan itu sebelum akhirnya baris mati dan lepas nyeta. Tuan-tuan kena tahu saya bagi tahu lagi sekali pattern banyak. Mana-mana uh, pattern tuan-tuan kena nampak. Setiap pattern lain terjemahan. Bukan satu pattern tuan-tuan sumbat macam-macam terjemahan. Tak. Okey, itu fenomena sistem bahasa Arab. Kalau pattern macam ni termasuklah betul macam ni ustaz ustaz kata sebelum akhir baris mati akhirnya sekali ta ha daita afaita tawalaita anamta anamta tuan-tuan bila pattern begini dua jawapan tuan-tuan kena ingat satu verb ada sebut apa verb alverb ha faen okey faen past tense. Ya, yeah? past tense. Arab pun ada past tense tuan-tuan, sama macam English. Madi. Singa saya sesi hari ini. Baru kita cerita dengan tuan-tuan past tense. Fa'il madi. Okey? Jadi tuan-tuan dah boleh nampaklah siapa yang ikut nota saya, tuan-tuan kumpul elok-elok. Kalau ada masalah tuan-tuan maklum pada saya. Okey? Tuan-tuan nampak eh kita ada belajar fa'il madi, mudari dengan amar saya bukan galakkan saya bukan kata tak boleh hafal Tapi kebanyakan yang saya nampak yang ikut kelas saya nilah okey ramanya orang lama tuan-tuan nak muda tuan-tuan kena santai belajar jangan hafal nah lepas tu tuan-tuan tinggal begitu sayang biar sikit faham betul-betul faham konsep mudhaf contohnya ustaz kata alif lam ada, tanwin tak ada. Tanwin ada, alif lam buang contohnya. Dua-dua tak ada, perkataan itu bersandar. Maksudnya, banyak tu. So, fahamkan sikit-sikit, ulang, praktis. Faham, ulang, praktis. Hafal, bergantung tuan-tuan lah. Kalau larat, hafal, tak larat, tak apa. Biar. Ulang-ulang. Okay, baik. So bila pattern begini tuan-tuan, banyak pula saya cerita Okey baik. Bila pattern begini, tuan-tuan tambah tambahkan anta. Anta. Saya kira tuan-tuan paling mudah ni, paling mudah fi'il madhi tuan-tuan akan nampak, okey, past tense kata kerja yang telah berlaku, yang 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 telah berlaku, dia ada tambahan ta di ujung ada tambahan ta di ujung. Sebab kenapa? Untuk makluman tuan-tuan, ya, fa'il madhi dalam bahasa Arab, past tense, okay, biasanya terdapat tambahan-tambahan huruf-huruf tertentu di hujung. Contohnya, fa'il madhi, bila ada tambah ta di hujung, ada tambah ta di hujung, maksudnya dalam tu ada, ada anta. Ada anta. Itu sebab kalau tuan-tuan lihat ya, terjemahan hadaita afaita dengan tawalaita kalau tuan-tuan ada buku bacaan solat tuan-tuan lihat sama tak dengan apa yang ustaz bincang. Ustaz kata bila perkataan ni saya nampak sebelum akhir. Qablal akhir baris mati. Baris mati hujungnya ta. Ini fi'il madhi ni past tense. Sebab madi ustaz kata pattern sangat-sangat banyak. Subhanallah. Okey, yang biasa tambah-tambah kat ujung. Satu pattern yang saya dapat hari ini sesi yang kelima. Kalau fi'il madi itu yang tambahan di ujung itu melibatkan uh, ta. Okey, melibatkan ta. Maka dalam fi'il madi tersebut ada domir. Uh, Anta. Anta ni tuan-tuan saya tak nak sebutlah tuan-tuan pun tahu. Ha, kan? Engkau. Okay, engkau ni siapa? Tuan-tuan, An'amta ni ada tak cakap Melayu? Tuan-tuan kena ingat juga pada waktu yang sama. Ya? Kita belajar bahasa Arab, tuan-tuan kena cuba kaitkan sedekat yang boleh dengan perkataan bahasa Melayu yang tuan-tuan banyak. Tuan-tuan orang lama lagi banyak daripada saya. Kosa kata. Kan? Sebenarnya, itu sebab saya kata orang Melayu Malaysia nak belajar bahasa Arab kalau betul-betul ikut cara teknik, mudah nak belajar. Contohnya, anak amta. Tuan-tuan, boleh tak nampak dia macam kita kata, ada tak kaitan dengan perkataan bahasa Melayu? Aa, kan? Kalau saya tutup tuan-tuan alif ni, contohnya lah kan, kita nak tunjukkan punya, nak tunjuk pada tuan-tuan ni malam ni. Kita okay, tutupkan ta, contohnya. Tuan-tuan nampak apa? Aa, tak apa-apa apa. -apa. okey ni tuan-tuan. Ya yang ini ya. Ah okey. So tuan-tuan pun tulislah, kan. Okey ustaz dia nampak mungkin macam uh, nun ain mim. Uh, ada tak tuan-tuan cakap Melayu kan macam nun ain mim ni? M mm, nikmat. Uh, kan, nik nikmat. Okey. So kalau tuan-tuan perhatikan okey. Okey kalau tuan-tuan perhatikan ya nikmat. Okey so bila nikmat tuan-tuan akan nampak maknanya dalam thank you ya eh, yang respon okey so an amta ni tuan-tuan akan nampak dalam maksudnya an amta ini ada makna nikmat ah ya beri nikmat tuan-tuan nanti aa, ataupun sekarang lah. tuan-tuan cuba tengok-tengok terjemahan tapi terjemahan tu kemudian tuan-tuan kena ikut dulu kelas tengok dah dah habis dah faham tu baru tengok terjemah jangan ayat tuan-tuan tengok terjemahan terus tak jadi nanti ya tuan-tuan tengok perkataan amta ni ustaz kata ini fi'il madi saya faham sebab ada tambah ta di hujung past tense kata kerja yang telah berlaku ada tambahan di hujung sekali bila madi ada ta qadai apa alamta an'amta afaita yang mana kebanyakan ada verb ini dalam doa kunut Maknanya fi'il fi'il ini past tense yang dalamnya dalam within ataupun dalam fi'il itu ada dhamir anta. Ini paling penting. So tidak heranlah no wonder lah kenapa tuan-tuan nampak terjemahannya ya. Sirata ini apa makna sirata tadi tuan-tuan? Aiwah jalan Okey. Alladzina isim mausul. Apa yang tuan-tuan faham? kata nama berkait. Ini ramai wajib ada orang-orang orang-orang yang Ustaz adakah alladhina ni semuanya orang-orang yang saya boleh kata ya tapi paling at least yang sebab mausul dia mausul antara kalimah qablaha sebelumnya dengan al kalimah ba'daha dengan kalimah selepasnya okey So lepas tu tuan-tuan nampak um, An'amta Okay tuan-tuan jangan lupa An'amta ni satu pattern ya Kalau boleh Kalau tuan-tuan ada Orang kata apa Tuan-tuan uh, tengah menulis tu kan Tuan-tuan asing Fa'il madi Macam ni bentuk dia kan Fa'il mudare Macam macam kita bincang Minggu-minggu sebelum ni Fa'il amar macam mana Baru nanti tuan-tuan nampak Oh Konsep fa'il verb punya konsep in Arabic dia ada tiga juga macam English, macam bahasa Melayu sama. Ah ya. Dan an amta ini bila fa'il hujungnya ta tuan-tuan, maksudnya ada dhamir ya hujungnya ta. Ada dhamir an anta dalam an amta. Okey. Engkau ni tuan-tuan Allah lah. Ya Allah. Cakap Melayu, nikmat berikan nikmat. Berikan nikmat. Okey? Uh, mungkin tuan-tuan tanya, saya uh, sekadar nak share dengan tuan-tuan lah mungkin kalau tuan-tuan ada kemahiran menggunakan kamus, anam ni dalam kamus, kata akar dia, dia punya base word, root words dia, tuan-tuan uh, just tambah. An'ama. An'ama. Okay? Maksudnya tuan-tuan kena beza. Nak skill nak cari perkataan dalam kamus, beza dengan skill kita nak faham. Perkataan itu terus dalam ayat. Beza tuan-tuan. Dalam kamus, tuan-tuan kena pastikan perkataan itu root words. Macam mana nak faham dia root words? Ha, tunggu. Ha, saya tak bincang lagi. Ada waktu nanti kita boleh share dengan tuan-tuan. InsyaAllah tak ada masalah. Okey, baik. Saya biar dululah. Okey. So, tuan-tuan pun tahu. Tuan-tuan cek ya, an'amta ni. Ada engkau. Dalamnya ada anta. Ada, kita boleh tambah telah sebab past tense. Tak ada masalah. Tak tambah pun tak apa. Sebab untuk makluman tuan-tuan, fi'il madhi, yang saya kata past tense, kata kerja telah berlaku, dia ada tambahan di hujung. Huruf-huruf tambahan di hujung. Tak ke apa-apa. Dia banyak lagi. Dia ada terjemahan telah. Bukan wajib, tetapi kebiasaannya lah tuan-tuan akan nampak. Kalau terjemahan harfiahnya. Ya? Dia punya terjemahan harfiahnya. Tuan-tuan akan dapati begitu. Terjemahan perkata dia. Tuan-tuan boleh simak. Kalau tak ada tu, maksudnya mungkin terjemahan tuan-tuan tidak begitu meraihkan lah. Kan, sebab tuan-tuan tahu ni ustaz kata, an'amta qadaitani pasten sepatutnya ada telah. Tapi kalau dia tak tambahkan telah, maksudnya dia tak meraihkanlah terjemahan yang sepatutnya boleh tambah. Macam tu. Okey. Saya nak share dengan tuan-tuan um, seterusnya. Okey. Alaihim. Okey. Alaihim ini uh, mudahnya mungkin tuan-tuan orang kata uh, nampak kan. Alaihim ini uh, pendapat tuan-tuan lah ya, yang baru belajar terutamanya yang yang, yang baru belajar okey alaihim ni tuan-tuan satu perkataan ke ataupun gabungan paling penting tuan-tuan kena ingat ya kelas kata kena faham dan perkataan tolong diracikkan tolong dipisah-pisahkan okey misalnya yang anam ni tak perlulah ataupun kita kata uh, um, uh, ni tak perlu. So alaihim ni, yap, gabungan. Okay, combination antara perkataan alai, okay alai dengan dengan him. Okay, dengan dengan him. Okay. So, tuan-tuan pun nampak. Okay, tuan-tuan pun nampakkan. Okay, ustaz ada alai dengan him. Tuan-tuan, alai ni, Tuan-tuan dah buat tanda kan kita dah tuan-tuan dah uh, pernah kenalkan uh, kelas kata uh, nama dia harof, Okey harof, a uh, partikel ataupun kata sendi. Di, ke, kepada partikel ni masya-Allah untuk maklumat tuan-tuan banyak eh. Dia bukan sekadar tuan-tuan jumpa wa, uh, dan, settle tak. Dia banyak tajuk. Ah uh, tu sebab alhamdulillah uh, Dati Raja, ada uh, Center buat kelas ni supaya tuan-tuan boleh belajar. Tengok betul-betul. Okay. Uh, contohnya, uh, perkataan alai ni tuan-tuan akan nampak. Okay. Haraf. Uh, haruf, namanya haraf jar. Okay. Haraf jar. Jar ni macam kita cerita dengan tuan-tuan lah. Maksudnya mengherit ataupun menyerit. Tapi makna istilahnya ataupun makna Uh, pada sistem bahasa maknanya adalah baris bawah saja. Uh, begitu. Okey, baik. Kenapa tiba-tiba bincang harof jar? Harof jar ni banyak salah satunya tuan-tuan yang alai ni. Tuan-tuan tambah alai ni asalnya ala ala ya? ala ini dia punya asal. Okey. So, alai ni tuan-tuan faham asalnya ala. Okey, hujungnya ni ustaz ya tak ada titik. Kita sebut alif maksurah lah. Okey. So tuan-tuan nampak ustaz kenapa dia berubah kan? Ya, okey. Ustaz, kenapa dia ada berubah daripada ala kepada alai? Kenapa berubah daripada alif maksurah kepada ya baris mati? Sebab kenapa tuan-tuan? Ala ni dalam ala ni pendek-pendek dalam kelas kata harof partikel jar harof jar okey harof ni banyak ada harof taukid lah penegasan ada harof untuk sambung lah aqaf lah banyak tuan-tuan nampak harof jar tambahkan saja ala okey baik ala maksudnya atas ataupun ke atas okey so tuan-tuan uh, akan nampak kat sini. Okey, kalau yang nak nota, tuan-tuan kena nanti WhatsApp. Ya, yeah, tuan-tuan uh, tak silap saya dalam grup ada nombor, ada nombor saya, tuan-tuan just uh, message lah. Okey, baik. Uh, okay okey, saya sambung tuan-tuannya. Okey, alright. So, um, apa tadi nak share dengan tuan? Okey, ala ni, ala ikan. Dia berubah tuan-tuan. Tuan-tuan kena faham yang ala ni, dia berubah kepada alai, ya? alaihi. Tak perlu ambil jauh tuan-tuan. Tuan-tuan baca dalam selawat kan, kita baca apa? Rasulullah, utusan Allah, sallallahu alai. Alaihi. Ah, ya? Nampak tak? Alaihi. Alai ni ustaz kata asalnya Allah. Harafjar. jar ke atas. Ke atas. Bukan jar tuan-tuan maksudnya ke atas. Ala tu maksudnya ke atas. Okey. Hininya. Ke atasnya. Ke atas Nabi Muhammad. Okey. Baik. Jadi ustaz, kita fahamlah rasionalnya. Ustaz kata alai ni asalnya ala. Boleh berubah kepada alai. Maksudnya apa? Kalau haraf jar ala ini, dia attach. Attach dengan apa-apa kalimah selepasnya. Bersambung dengan apa-apa word. Sesudahnya. Ni tuan-tuan kena ambil perhatian. Maksudnya bila kita kata pada tuan-tuan ala dengan alai sama tak? Dua-dua haraf jar ke atas. Alai ni asalnya ala dia berubah kepada ya baris mati. Daripada, ya, berubah kepada ya baris mati sebab Uh, melekat dengan apa-apa word selepasnya. Uh, ah, ni, bila tuan-tuan belajar baru tuan-tuan nampak. Kan, jelas. Uh, da dalam kamus tuan-tuan dia sebut Allah. Tuan-tuan boleh bayang tak kalau kita jumpa perkataan tuan-tuan cari alai dalam kamus. Minta maaf tuan-tuan, alai ni dia memang takkan jumpa. Tuan-tuan ambillah kamus 20 jilid ke, 40 jilid ke. Kaedah ni tu bukan begitu. Ah, sebab tuan-tuan kena tahu dalam kamus, dia beri kata yang asal. Alai bukan asal, ala yang asal. Berubah kepada alai sebab ustaz kata, ala yang berubah kepada alai ini, haraf jar ke atas ini, berlaku berlakunya perubahan satu sebab. Kerana melekatnya ia dengan apa-apa kalimah selepasnya. Ha, ah, begitu. Okey? Baik. So, tuan-tuan pun tahulah alai ni ke atas. Okay, saya tambah ya tuan-tuan. Okay. Hmm. Waktu tu, itulah kita nak bicara dengan tuan-tuan macam-macam. Tapi saya cuba fokus terus kepada ayat. Tuan-tuan, ya, kalau ada Quran lagi cantik, tuan-tuan tengok terjemahan. Tengok ayat terjemahan setiap satu perkataan. Makna dia apa? Apa yang diberi? Okey. Ke atas. Alaihim. Like ya, alai. Like. Ke atas. Him. Him ni tuan-tuan, banyak kelas tuan-tuan akan nampak, tuan-tuan perasan tak? Saya saya yakin tuan-tuan pun nampak fenomena yang sama. Ya? Yeah? Him ni asalnya hum. Tuan-tuan kena sedar juga ya. Yeah? Sedar macam mana um, hum ni dalam kelas kata kata nama isim okey kata nama ni ustaz kata ada petanda alif lam lah tanwin kat ujung lah ha mudhof lah macam sirata lepas sarf jar lah macam-macam okey lagi satu kata nama yang um, kerap um, kata nama domer kata ganti nama ya ataupun kata nama berkait macam-macam lah. Okey. Jadi kalau tuan-tuan lihat ya pada pada perkataan him kat sini ya uh, kalimah him di sini okey uh, him ini asalnya hum okey dia punya asalnya hum okey dia termasuk tuan-tuan dalam isim isim uh, jenis yang uh, kata ganti nama Uh, Arab sebut apa Tuan-tuan kata ganti nama Okey domir. Tuan-tuan tambah ya Dhamir apa Domir yang melekat Tuan-tuan 2, 3, 4 kali ni dengan melekat ni uh, Apa yang Arab sebut Muhadharah yang sebelum-sebelum ni Mutasil Okey Tuan-tuan tambah Qum ini dalam kata nama yang kerap. Okey. Tuan-tuan jumpa banyak lepas ni, okey. Um, jenis domir kata ganti nama yang melekat sebab tuan-tuan faham. Ada domir kata ganti nama yang dia tak melekat. Satu-satu kita jumpa. Dia tak melekat. Ana satu contohnya aku Nahnu satu contohnya kami ni contohlah. Okey. Itu sebab tuan-tuan akan nampak kadang-kadang hum ni asal him ni tuan-tuan hum ni tuan-tuan jumpa dalam ayat kan. Okey kadang-kadang dia satu. Saya nak tunjuk ya. Ah sedikit. Ah bukan apa orang kata macam ah nak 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 tunjuk kepada tuan-tuanlah dia punya dia punya bentuk. Supaya biar tuan-tuan nampak, gomer ni tuan-tuan, kata ganti nama ni, agomer, ada yang digunakan secara berasingan. Satu-satu. Dia tak lekat. Ada yang gomer, yang dia attach. Dia melekat dengan, uh, dia melekat dengan perkataan sebelumnya. Contohnya, uh, macam tadi ni lah, him ni. Tuan-tuannya, asalnya hum, dia isim kata nama jenis dhamir mutasil jenis kata ganti nama yang melekat dengan alai ada ke ustaz yang hum ni tak melekat ada ke hum ni hum ini mereka mereka okey mereka ni okey ada ke hum ni dalam Quran yang digunakan dia tak melekat satu-satu ada ke Okey, nak tunjuk pada tuan-tuan ni. Dalam ayat kelima kan, kalau tuan-tuan perasan, ya, surah surah Al-Baqarah. Ha, uh, okay? Ni. Tuan-tuan nampak tak? Uh, kita jauh lagi tuan-tuan perjalanan kelasnya sebab ada kelas tanya, Ustaz, uh, kita ni berapa sesi? Saya pun tak berani nak uh, kata berapa sesi dengan tuan-tuan. Sebab uh, fokus kelas 30 juzuk. Uh, jadi selagi orang kata uh, kita nak habiskan tu tuan-tuan bergantunglah. Uh, kan. makan waktu lama jadi tuan-tuan kena siap sedia lah. Kena sabar belajar mulang. Uh, okay. Contohnya banyak pula saya cerita. tuan tengok, tengok yang ini ya. Humo ni. Tuan-tuan nampak tak? Dia tak melekat. Dia tak melekat beza. Macam tuan-tuan nampak. Humo. Humul muflihun hum hum yukinun kalau tuan-tuan nak tanya kenapa hum kenapa humu itu nanti saya nak tuan-tuan nampak mata tuan-tuan ni jelas kata nama tu ada isim mausul kan ada jenis isim mausul tadi tuan-tuan belajar aladina Al yang berkait yang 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 tu, okey itu satu bab settle kelas ada kata nama jenis dhamir ad-damair pronouns dia ada pecah okey ada kata ganti nama dhamir yang uh, tak melekat munfasil okey dhamir munfasil munfasil contohnya hum tuan, -tuan nampak hum yuqinun hum mereka yakin meyakini humul muflihun mereka orang-orang yang berjaya adakah tuan-tuan nampak hum kat sini melekat? Tak. Maksudnya apa Ustaz? Maksudnya ada hum, ada hum kata ganti nama yang mereka versi yang satu persatu. Dia tak bersambung. Dia berpisah. Ada hum, ada hum ni dalam domer yang mutasil. Yang dia biasa hujung-hujung perkataan, dia melekat dengan sebelum okay, melekat dengan sebelum. contohnya, alaihim inilah. Okay? Ataupun tuan-tuan nampak, Razaknahum Tuan-tuan nampak tak kat sini? Allahu Akbar. Mudah sangat tuan-tuan. Razaqna ni satu. Razaqna ni satu. Uh, tapi tak bincang lagi. Tuan-tuan jangan hirau kasang ayam itu. Tolong fokus kepada hum ni. Kepada kepada hum ini. Ha, uh, ya? Yeah? Okey. Jadi, uh, kalau tuan-tuan lihat, okey. Hum ini rozak kena hum. Rozak kena tu satu tuan-tuan. Kami cakap Melayu. Re, rezeki. Ya? Kami rezekikan. Allah subhanahu wa ta'ala rezekikan. Tuan-tuan kena faham. Okey. Uh, dalam Quran, kadang-kadang, tuan-tuan perasan kan Allah subhanahu wa ta'ala Menceritakan tentang zatnya Allah gunakan kami Kami tu bukan maksudnya ramai Kami tu tuan-tuan Bila Allah guna kami ya, Macam kat sini kan Tuan-tuan nampak Razakna Kami Allah subhanahu wa ta'ala Rezekikan Kami tu tuan-tuan Allah Kenapa guna kami ustaz? Simbol keagungan Simbol keagungan tuan-tuan Maksudnya Allah nak kata Ada orang lain ke boleh beri rezeki? Tak, hanya Allah yang Ar-Razzaq. Itu sebab tuan-tuan akan nampak kalau ayat Quran ni tuan-tuan verb ke apa-apa ayat yang tuan-tuan nampak kami okey kami refer kepada Allah Subhanahu Wa Taala maksudnya makna kami itu ataupun makna perkataan yang ada kami itu dia nak dia nak menunjulkan ataupun dia nak menunjukkan keagungan Allah Subhanahu Wa Taala takzim uh, glorification razakna kenapa Ustaz Allah guna razakna kat sini contohnya kenapa Allah tak sebut aku rezekikan kenapa sebut kami rezekikan hum kepada mereka ataupun kami kurniakan hum kepada mereka nak tunjuk kepada kita ni tuan-tuan verb ataupun kata kerja ataupun perbuatan memberikan rezeki ni hanya perbuatan Allah. Itu sebab kalau tuan-tuan perasan bila verb ataupun apa-apa word ada kami maksudnya kat situ kami itu kalau merujuk kepada Allah maknanya perbuatan itu ataupun perkataan itu nak menunjukkan keagungan dan kebesaran Allah. Ah okey ini tuan-tuan yang keliru. Ya itu sebab kena belajar. Ah kan. Kalau tuan-tuan perasan selama ni banyak kan? Bila Allah Subhanahu Wa Taala guna dia kita tak ada masalah kita faham guna guna aku pun kita faham guna kami. Maksudnya Ustaz kata perbuatan itu ataupun makna kalimah itu glorify untuk mengagungkan zat Allah. Perbuatan rozakna, perbuatan memberikan rezeki hanya Allah yang berikan rezeki tuan-tuan betul tak ar-razzaq jadi tu sebab guna kami ha setiap pemilihan kata ni tuan-tuan akan nampak tuan-tuan tunggu lah nanti sesi-sesi yang seterusnya macam-macam lagi kita boleh bincang a ha, okay. itu baru sikit saya ambil daripada ayat 3 ni surah al uh, surah al-baqarah setiap pemilihan kata tuan-tuan nampak ya alladzina baru tadi kita bincang dengan tuan-tuan alladzina akan ha, Isi mausul lah, orang-orang yang lah. Cuma tuan-tuan lah sama ada uh, lagat ke tak lagat mengulang tu. Ha, uh, tuan, tuan kena tengok betul-betul. Banyak. Awal ayat ketiga, al -ladhina. Awal ayat keempat, Al-Ladina. Uh, takkan tuan-tuan tak nak grab chances, kita nak cuba faham. Perkataan Quran ni bahawa banyak perkataannya repeat. Berulang. Uh, kan itu satu hum okey berbalik kepada tadilah okey okey baik so saya cerita dengan tuan-tuan tadi ustaz kita fahamlah okey him ni hum mereka tapi ini kenapa berubah kan ini kenapa tuan-tuan nampak kat sini ya yeah? kenapa yang him ini ya yeah? uh, uh, kita kata uh, him okey asalnya hum Okey asalnya hum, kenapa berubah kepada him? Tuan-tuan akan nampak kerana sebelumnya. Sebelumnya berbaris mati. Sebelumnya berbaris uh, eh, sebelumnya ada ada ya baris mati. Kalau tuan-tuan perasan, him ini asalnya hum tuan-tuan. Ya dia punya asalnya hum. Okey. Hanya kena baris depanlah hanya kena baris depan. Okey. Dia berubah ni tuan-tuan kepada baris bawah, kepada baris bawah. Okey, hanya berubah kepada baris bawah. Okey. Kalau tuan-tuan nampak sebelumnya, ya ada ada ya baris mati. Okey, hum itu itu sebab tuan-tuan nampak yang ya kenahum. Ya, tuan-tuan kenahum. Tuan-tuan nampak hum dia berubah tak? Tak berubah, dia tetap baris depan kan? Ah. Ha. Yang berubah ni yang asalnya hum tu mereka, mereka boleh berubah kepada him. Him kalau sebelumnya sebelum hum itu ada ya berbaris mati. Nanti kita tunjuk contoh pada tuan-tuan. Kita gerak dulu. Banyak lagi ni tuan-tuan. Ya, takut nanti tak habis. Baik, so ini uh, tadilah tuan-tuan dapat saya terjemah dulu ya. Uh. Okay, saya terjemah dulu. Okay, uh, berikan nikmat. Apa makna alaihim tuan-tuan tadi? Okay, ke atas alai mereka. Maksudnya tuan-tuan pegang ya, jumpa hum ke, him ke, humu ke, mereka. Mereka ni siapa ustaz? Orang-orang yang beriman. Dalam tafsir tuan-tuan disebutnya. ya, Allah kata kat sini sirata selepas kita berdoa tuan-tuan eh dinas siratal mustaqim, ya Allah tunjukilah kami jalan yang lurus agama. Siratal ladzina an'amta alaihim iaitu jalan yang mana engkau Allah telah berikan nikmat ataupun telah uh, memberikan nikmat ke atas mereka alaihim ke atas orang-orang yang beriman ke atas orang-orang yang mengikuti para rasul orang berimanlah tuan-tuannya ghairi ghairi ni okey kalau tuan-tuan saya tak pastilah tuan-tuan pernah jumpa kerap ke tak okey ghairi ni tuan-tuan mudah Mudah uh, syarah dia Ghair Okay harap sebut Ghair Ghair Ghairi ni uh, Dia tuan tak nampak tak dia Macam sirotoh Macam tu maksud saya tuan-tuan bukannya makna dia Cara tuan-tuan nak handle Nak masukkan kat kelas kata mana ni uh. Macam mana tadi tuan-tuan faham sirotoh jalan Perhatikan Ghairi ni ada alif lam tak? Al ghair? Ada tanwin tak? Tak ada. Nampak? So ghair ini alif lam tak ada, tanwin tak ada yang sepatutnya pada sesuatu perkataan the one kena ada salah satu. Ni dua-dua tak ada. So isimlah. isim lah. Isim. Okey. Okey tuan-tuan just uh, bearing our mind ni tuan-tuan uh, faham begitu. Apa maknanya? Dia ada dua makna. Tuan-tuan akan nampak. Bergantung kepada konteks. Dia boleh bagi makna accept ataupun bukan. Ataupun kita kata kecuali. Kecuali. Okay. Kan ada zikir. Kan ada zikir. Ma fi qalbi ghairullah. Ya? Yeah? Tiada apa-apa pun dalam hatiku ini ghairullah kecuali Allah. Ya ma fi qalbi ghairullah. Okey. Tiada apa-apa pun dalam hatiku ini kecuali hanya ada Allah. Ghairullah. Dan saya kata pada tuan-tuan, kalimah ghair ini isim, dia mudhaf. Ya, mudhaf bersandar kepada al-maghdhub. Okey. Ghair ini tuan-tuan maksudnya boleh kecuali. Okay, kecuali pun boleh, Uh, tapi kat sini terjemahan dia bukan. Dia dua tau. Tuan-tuan kena nampak. Kecuali pun boleh. Ghair. Lagi satu. Bukan. Okey, bu. Bukan. Okey, bukan. Okay, itulah yang yang tuan-tuan akan nampak. Okey. Jadi, kat sini bukan tuan-tuannya. Tuan-tuan ya? uh, pun tambah. Okay. It's okay. Nanti kalau tuan-tuan andai kata uh, tak, uh, tak berapa clear perbincangan kita tuan-tuan boleh uh, lihat kepada recording yang uh, RH Kiraa Center uh, sediakan pada kita okey baik so saya sabungnya ghair ini bukan tuan-tuan tambahlah bukan jalan bukan jalan ha begitu jalan ni saya tambah tuan-tuan sebab tafsir Allah kata jalan yang Jalan yang lurus itu Iaitu jalan yang Allah berikan Kepada Orang-orang yang beriman Siratal ladzina an'amta alaihim Ghairi Bukannya Jalan ah, Jalan apa? Al-maghdubi Al Al-maghdubi Okey, al-maghdub Al-maghdubi ini Okey Tuan-tuan pernah dengar ke hadis uh, daripada Nabi kan. Okey? Yang Nabi sebut uh, jangan engkau marah. Akannya uh, uh, dia punya uh, kita kata um perkataannya tuan-tuan ya la taghdab. Uh, jangan marah. Sebenarnya perkataan maghdub ni tuan-tuan dengan tarzab ni dia sama. Tuan, tuan nampak ada rain, ada dot, ada bahkan marah, angry. Marah. Tapi tak sesuai lah kalau nak terjemahkan marah tuan-tuan. Sebab dia tak berapa kena dengan ayat yang hendak Allah ceritakan ni. Itu sebab tuan-tuan akan nampak skill. Nak terjemah pun kita perlu ada. Harfiah-harfiah. Tapi bila once tuan-tuan nak faham ayat. Tuan-tuan uh, kena orang kata kena kena luaskanlah kuasa kata kita kena ada juga aa, kemahiran uh, hampirkan perkataan tu dengan makna-makna yang sesuai dengan ayat itu pun perlu okey baik al maghdhub ini tuan-tuan isim ya isim ada alif lam okey lepas tu tuan-tuan nampak ujungnya baris bawah kalau tuan-tuan kumpul kumpulkan kumpul-kumpul daripada sesi dari sesi pertama sampai sesi yang sekarang ni sesi kelima tuan-tuan tuan-tuan akan nampak petanda isim ataupun petanda nak kenal perkataan itu kata nama isim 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 kita dah dapat hampir empat lima dah alif lam ka awal ya tanwin ka ujung perkataan itu mudhaf macam ghairi macam sirata perkataan itu ujungnya baris bawah sebenarnya ghairi dengan al maghdubi ni tuan-tuan akan nampak isim kan sebab ghairi ni Mudhaf pun ya baris bawah pun ya kat ujung al maghdubi pun alif lam ada baris bawah kat ujung tandalah tanda dia kan sebab tuan-tuan dengar kita maklum tuan-tuan ni perkataan ini kita kata dia perkataannya uh, satu perkataan Arab Al-Quran boleh bermacam-macam tanda petanda isim kita boleh nampak bukan satu perkata satu petanda bila tuan-tuan susun nota yang saya share pada tuan-tuan tu ya tuan-tuan akan nampak ada dah kita buat orang kata dia punya not uh, saya tapi saya buat by session lah supaya tuan-tuan terbimbing dan boleh ikut a uh, okey baik So, al ni tuan-tuan dengan taghdab kalau tuan-tuan dengar lepas ni hadis itu yang la taghdab. Jangan engkau marah. Nabi ulang tiga-tiga kali. Ya? Perkataannya tuan-tuan tak asinglah dengan kita. Malah mungkin tuan-tuan pernah dengar. Ya, la taghdab. La taghdab. Jangan engkau marah. Jangan engkau marah. Tiga kali Nabi ulang. Okey, nak mengatakan pada kita sifat marah ni memang tak dituntutlah dalam agama. Okey. Ya? Jadi, uh, apa yang saya nak share dengan tuan-tuan, Al-Maghdub ini isim, Alif Lam dan hujungnya baris bawah, dua, tan, dua petanda dia. Dan tuan-tuan tahu, confirm dia tak ada tanwin. Sebab ustaz tadi dah cerita awal, Alif Lam tak boleh sama sekali ada tanwin. Mustahil. Okay. So, apa makna dia? Tuan-tuan, Al-Maghdub ni, tuan-tuan terjemahkan. Okay. Uh, bukan jalan ya, orang ya, bukan jalan orang yang uh, orang yang um, dimurkai orang yang dia sebenarnya tuan-tuan asal maghdub ni tuan-tuan tambah je dulu ya kalau tuan-tuan nak -tuan cari dalam kamus jangan cari al maghdub carilah ghadabah ghadabah macam tadi an'amta, sila cari an'ama. Kalau al-maghdub cari ghadaba, marah ataupun murka. Ni saya share dengan tuan-tuan supaya tuan-tuan nampak peringkat awal ni. Maksudnya ustaz, bukan semua perkataan kita boleh jumpa dalam kamus. Ya. Yeah. Yang jumpa dalam kamus hanyalah kata akar. Tuan-tuan ha, nak tahu macam mana nak cari, Kena ikutlah kita punya session. Okay? Baik. So. Al-Maghdub ini tuan-tuan. Okay? Uh, soal baris ni tuan-tuan. Ya? Al-Maghdubi. Tuan-tuan nampak Al-Maghdub ini. Ujungnya baris bawah. Ya? Uh, saya tak ada nak bincang hari ni. Uh, nanti kita bincang dengan tuan-tuan. Ya? Perkataan. Perkataan secara umumnya tuan-tuannya dia boleh al-maghduba dia boleh al-maghdubu maksud saya perkataan itu sendiri tapi kalau tuan-tuan lihat bila perkataan al-maghdub orang yang dimurkai orang yang di murkailah ya perkataan itu ustaz kata boleh al-maghdubu al-maghduba al-maghdubi whatever lah macam-macam Masuk dalam ayat Al-Maghdubi. Apa sebabnya? Okey, ni saya tak dibincang lagi. Saya biar dulu insyaAllah minggu depan kita akan uh, mula share dengan tuan-tuan. Sebab baris. Tuan-tuan uh, belum dengar lagi. Ya, kenapa ghairi, kenapa bukan ghairu. Tuan-tuan terfikir tak? Dalam banyak-banyak baris, contohnya, ya, contohnya tak perlu ambil jauh lah. Ambil perkataan awal muhadarah tadi. Sirata. Saya belajar ustaz sirata ni ustaz kata jalan. Isim sebab sepatutnya edewan kena ada. Alif lam ataupun tanwin. Tapi kalau dua-dua tak ada, isim dan perkataan itu bersandar maknanya. Ni dengan al-ladina. Jalan apa? Tergantung. Jalan orang-orang yang. Yang apa? Sebab Al-Ladina ni pun berkait. Yang apa? Yang Allah subhanahu wa ta'ala, engkau Allah, berikan nikmat kepada mereka yang beriman. Okey. Jadi, maksud saya, kalimah sirata ni, kalimah sirata ini, kalau tuan-tuan lihat, ya, sirata, kita belajar, tuan-tuan tahu, baris ni boleh macam-macam. Sirotu, siroti. Kenapa siroto? Nanti kita akan bincang dengan tuan-tuan. Daripada aspek itu pula, baris. Baris ni tuan-tuan, dia main peranan tau. Dia main peranan. Okay? Sirotu aa, ada sebab dia. Siroti ada sebab dia. Tapi jujur saya kata pada tuan-tuan, sirotu ke, siroto ke, siroti ke, semua makna sama, jalan. Tapi apa ustaz yang membezakan dia? Sampai kita nampak baris itu berubah-ubah. Sekejap Allahu, sekejap Allahi. Itulah yang tuan-tuan akan dapat daripada kelas bahasa kita. Saya akan cuba share seringkas yang boleh dengan tuan-tuan. Tapi tunggu sesi yang sesuai lah. Sebab kita peringkat awal ni tuan-tuan masih lagi nak kenalkan dengan tuan-tuan basic punya elemen kelas kata dia tuan-tuan kena dan nampak ya uh, apa nama jar ya apa maksud hum kenapa dia berubah kepada him apa pula mudaf. macam mana nak faham fi'il madhi kita pergi ayat by ayat lah kalau bincang by topical tak ada kepentingan tapi kalau kita bincang surah tuan-tuan lebih praktikal kan kita baca okey baik alaihim tuan-tuan kita settlekan sama-sama. Okay, saya terjemah dulu. Okay. Hmm. Kalau tuan-tuan rasa panas-panas kepalanya tu, uh, tu memang orang Arab kata uh, syai'un adi'un. Uh, maksudnya perkara yang normal lah. Okay ah, ha. Dia lagi-lagi yang orang baru belajar ha. Tapi tak apa ha, Sebab tuan-tuan belajar Quran kan Kita belajar Quran tuan-tuan Kita bukan belajar ha. Ah, Kaifah Haluka ke Aina Taskunu ke ha. Ah, perbualan Arab ke tak Kita belajar Quran InsyaAllah bermanfaat kepada tuan-tuan Ya yeah? Okay Baik Alaihim Ulang sikit tuan-tuan Alai ni tadi Apa maknanya ke atas apa asal dia? Ala. Haraf apa? Jar. Okey, jar. Baik. Tuan-tuan nampak kenapa dia berubah daripada Ala kepada Alai? Uh, sebab melekat dengan him. Kali kedua, tuan-tuan ulang him. Him ni isim. Isim apa? Domer. Domer yang melekat. Arab sebut apa? Him. Dhamir mut mutasil. Kenapa daripada hum? Mereka berubah kepada him. Sebab tuan-tuan tahu, Ustaz kata bila hum ini berubah kepada him, kalau sebelumnya ada ya berbaris mati. Dua kali diulang bermaksud insyaAllah dua kali tuan-tuan boleh faham betul-betul alai dengan him ini. Ya, yeah? fahamkan jelas-jelas. Okey. Ada wah. Uh, ah yeah? ya minggu lepas uh, dua minggu lepas tuan-tuan jumpa wa. Apa maksud wa tuan-tuan? Okey, alright. Uh, done. dan Um, haraf apa nama dia? Tuan-tuan tahu yang kecil-kecil ni haraf kan? Okay. Um, uh, Haraf Atof Aki okay, Haraf Atof Tuan-tuan dengar dua dah hmm, Eh um, ah, Yelah kira Kira dua jugalah ya Tadi tuan-tuan dengar Haraf Haraf Jar Okey Dan Haraf Atof kan Tuan-tuan kelaskan dia Okey nanti dalam nota saya kongsikan Okey Wa uh, Okey uh, Wa uh, Haraf Atof dan Adalah kat sini Okey Lani tuan-tuan maknanya banyak. Okey La ni tuan-tuan kena faham ni dia punya maksud ada bermacam-macam. Okey? La kat sini tuan-tuan terjemahkan macam ghairi ni. La ni dia boleh tidak, dia boleh jangan. Macam mana nak beza ustaz? Ah ha, tuan-tuan kena ikutlah kita punya session tu. Okey, tapi tuan-tuan dapat kalau tuan-tuan tak ikut. Kalau nak bincang sekarang tuan-tuan waktu dah dan dan habis ni. Okey, jadi saya biar dulu. Saya nak tuan-tuan just tambah. La kat sini tulis lah. La ni macam ghairi ni. Tuan-tuan kata la ni, just tambah sekarang ni. La ni, dia boleh tidak, jangan ataupun bukan. La kat sini tuan-tuan kata macam aa, bukan. Maksudnya bukan. Nama ni tuan-tuan tambah. Harof. Harof Nafi. Ustaz, Nafi ni macam cakap Melayu. Nafi. Tuan-tuan dia -tuan menafikan penafian kan kalau dalam bahasa Melayu kan kalau nafikan tidak kan tidak bukan la ni tuan-tuan tambah la di sini harof nafi partikel penafian sebenarnya macam tuan-tuan dengar la tahzan kita baca la tahzan jangan engkau bersedih la nya jangan tuan-tuan betul tak ha, maksudnya La nanti tuan-tuan akan nampak ada cara kita nak kenal. Bila waktu la tu tidak ke bukan ke? Bila pula ustaz la tu kita kata jangan macam la tahzan. Jangan engkau bersedih. Itulahnya jangan pula. Adalah dia punya cara tuan-tuan kena pergi satu persatu. Kat sini la nya nafi tuan-tuan ya. La nya nafi maknanya macam ghair juga. Bukan. Ah ha, ya bukan aye dan bukannya ya dan bukannya saya tambahkannya jalan jugalah tambahkan jalan okey jalan a ad-dallin ad-dallin saya bagi tahu pada tuan-tuan ad-dallin ini okey ad-dallin ini isim ada alif lam Ujung tak boleh tanwin tuan-tuan ingat ya kalau isimnya, isim, hujungnya ada ina. Ina. Okay. Maksudnya, isim itu, isim itu, perkataannya meskulin. Arab sebut muzakkar. Tuan-tuan kena buka mata luas-luas. tuan-tuan kena nampak. Dalam bahasa Arab ni tuan-tuan, kata nama, Lepas tuan-tuan dengar macam-macam yang saya syarah tu, kata nama bahasa Arab ni ada uh, dia punya uh, bilangan. Uh, eh, sorry, ada dia punya jantina. Jantina dia. Okey, perkataan tu uh, meskulin ke, feminin ke, dia macam French dengan Italy, sama. Okey, uh, okay, dia macam tu. Kalau isim tu tuan-tuan nampak, dia ada ina, perkataan itu muzakkar. Okey, maskulin. Okey. Tapi bukanlah maksudnya tuan-tuan untuk orang lelaki saja tak. Perkataan itu saja. Maksud saya, isim kata nama Abdolin. Isim itu saja yang muzakar lelaki. Tapi maknanya tuan-tuan, umum. Lelaki dengan perempuan. Bahasa Arab macam tu. Malah tuan-tuan akan nampak banyak kata nama-kata nama dalam bahasa ya. Banyak kata nama-kata nama dalam bahasa, tuan-tuan akan nampak dia banyak kata nama dalam bahasa ni dalam bahasa al-Quran lebih kepada muzakkar lelaki. tetapi tuan-tuan tambah ya, isim bila ada ina, ustaz kata perkataan itu muzakkar. Perkataannya saja makna umum lelaki dengan perempuan umum tuan-tuan. Okey. Kedua tuan-tuan akan nampak bila ada ina ni dia banyak jamak. Jamak. Ya? Yeah. Ada orang orang-orang yang orang-orang yang Okey, orang-orang yang apa maksud ad orang-orang yang sesat ataupun golongan yang sesat gitulah okey saya ulang saya tak sempat nak share dengan tuan-tuan malam ni cuma sikit tadilah ya tuan-tuan dengar fenomena hum kan ada hum yang satu-satu eh -satu, yang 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 dia tak melekat tuan-tuan Beza dengan hum dalam ayat ini. Alaihim. Alaihim. Dia melekat dengan berubah siap baris dia. Tuan-tuan nampak perubahan sangat jelas. Tapi kalau tuan-tuan faham betul-betul konsep hum itu macam mana, mudah tuan-tuan nak tacklekan yang him dua tu. Okay. So yang last ni tuan-tuan, bila tuan-tuan jumpa isim, ya, hujungnya ina. Al-Muslimina. Ya, ataupun Ha, macam kita share dengan tuan-tuan sebelum ni ya dalam ayat yang kedua kan surah al-Fatihah ya al-alamina kan ada al-alamina ya semesta alam seluruh alam banyak jamak tuan-tuan kena faham betul-betul ustaz kata isim ni saya kena tahu juga selain daripada petanda ke whatever semua tu isim ni kena tahu apa jantina dia perkataan tu apa bilangan dia satu mufrad tunggal jamak dia ada macam-macam kalau isim ada ina banyak ke tak banyak tuan-tuan banyak orang-orang yang golongan yang itu sebab ad dhalin nanti tuan-tuan lihat Allah sebut walad dallin dan bukan juga jalan golongan yang Ataupun orang-orang yang Tuan-tuan dah tahu Daripada mana timbul Plural tu Ina tu Ina muslimina Mu'mina Sama lah tuan-tuan Sama Ya? Okey Dan ustaz Ustaz kata bila isim ni ada ina Maknanya perkataan itu juga Adalah uh, Muzakar Meskulin Perkataannya uh, Ya? Lelaki tapi maknanya bukan lelaki sajalah, bukanlah yang dimaksudkan ni jalan orang-orang lelaki yang sesat. Tak. Jalan golongan yang sesat termasuklah lelaki ke perempuan ke macam tu. Nampak? Bila tuan-tuan belajar, ni baru isim tuan-tuan. Baru tuan-tuan nampak isim. Petanda macam mana? eh uh, isim-isim yang kerap mausul, domer, macam mana. Lepas tu dia dia fokus pula daripada aspek in terms of gender. Kan gender nouns dengan numbers of nouns tu. Sebab bahasa Arab ni tuan-tuan orang yang belajar bahasa Arab saja yang nampak value perkataan Arab Quran tu. Itu saya kata pada tuan-tuan. Orang yang dia kalau tak ada asas bahasa Arab dia tak nampak tuan-tuan dia dia tak nampak adzalin tu banyak dia tak nampak um, misalnya aladina Al tu ada yang ada bersandar pula ustaz cerita perkataan macam guru bersandar kepada uh, perkataan sekolah uh, guru tu uh, mudhaf Isu begitu, tuan-tuan dapat hanya daripada kelas bahasa Arab. Language kan? Ha, jadi, tuan-tuan kena seimbang. Belajar bahasa Arab pun bagi sayalah penting. Supaya kita faham sedikit sebanyak apa yang kita baca. Okey. Baik, tuan-tuan kita waktu makin singkat. Saya baca tafsirnya terus eh, dengan tuan-tuan. Okey. So apa maksud abolina tuan-tuan? Apa makna abolina dan bukan juga jalan orang-orang yang yang sesat golongan yang yang sesat tuan-tuan tahu kenapa ada orang-orang yang tahu kenapa dia banyak. Okay baik. So saya berikan uh, tafsiran ataupun kita kata makna ayat ketujuh tuan-tuan ni -tuan, apa yang dimasukkan kat sini okey tuan, tuan cuba terjemahan saya kejap apa makna sirata jalan okey apa makna uh, a orang-orang yang apa makna an amta engkau te Allah telah past tense berikan nikmat okey alai ke atas him mereka orang-orang beriman maksudnya tuan-tuan jalan yang lurus itu yang kita minta tuan-tuan ya adalah jalan yang sebenarnya Allah berikan kepada orang-orang yang beriman kerana him di sini tuan-tuan yang warna saya letakkan warna biru ini merujuk kepada al-mukminin as-solihin ya Bukannya yang mana bu, jalan tu tuan-tuan ni -tuan, ya, bukannya jalan ghairi al-maghdub. Bukannya jalan orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala ya ke atas mereka okey dan juga wala dhalin dan bukan juga jalan orang-orang yang yang sesat ataupun yang sesatlah jalannya okey jadi apa maksud ayat tuan-tuan ni -tuan, ya, secara umumnya? Okey. Saya bacakan uh, ringkas tuan-tuan. Okey. Yaitulah jalan tuan-tuan uh, disebut di sini jalan yang ditempuh oleh orang-orang yang engkau Allah berikan nikmat. Ya? Allah berikan nikmat kepada kepada um, uh, kepada mereka, kepada orang-orang yang beriman. Okey. Baik. Iaitu berupa hidayah. Nikmat tu tuan-tuan. Maksudnya hidayah-hidayah. Seperti uh, kepada para nabi. Orang-orang pa beriman. Mereka ini sebenarnya orang-orang yang terbaik. Bukannya jalan yang ditempuh oleh orang-orang yang dimurkai Allah. Dimurkai ni. Al-Maghdub ni tuan-tuan. Saya dah nak habis ya. Uh, Al-Maghdub ni tuan-tuan. Maksudnya orang-orang yang... Allah murka ni maksudnya dia tahu kebenaran Dia ya, tahu sesuatu itu benar tetapi tidak mengamalkannya tidak mengikutinya itu maksud al magdhub orang yang Allah murka ni tuan-tuan tahu benar tapi tak ikut okey seperti orang-orang Yahudi orang Yahudi tuan-tuan ahli kitab ya yang degil dan kita faham ke kemukaan mereka kedigilan mereka itu Allah kata sebenarnya mereka juga tergolong dalam al-maghdhub orang-orang yang dimurkai dan bukan pula jalan juga bukan jalan orang-orang yang sesat daripada jalan yang benar iaitu orang-orang yang tak menemukan jalan yang benar kerana kedigilan mereka dalam mencari kebenaran seperti orang-orang Yahudi orang-orang Nasrani Ya, okey. Jadi itulah antara ayat yang tuan-tuan boleh faham ayat ke-6 ada perkaitan dengan ayat ke-7. Iaitu tuan-tuan kita minta Allah berikan kita hidayah agama dan juga hidayah untuk mengamalkan agama iaitu agama yang Allah beri kepada orang-orang beriman. Bukannya aa, kita kata jalan yang orang Yahudi, jalan-jalan orang-orang Nasara, bukan. Okey, jadi tuan-tuan kita... Uh, kira itulah yang dapat kita uh, share dengan dengan tuan-tuan pada uh, pada uh, malam ni. Okey. Jadi uh, insyaallah minggu hadapan kita akan sambung lagi dengan tuan-tuan macam biasa yang dah beli nota saya uh, esok kita share dengan tuan-tuan. Saya share dalam petang sikit sebab kami saya pagi petang ada kelas. So uh, petang sikit nanti saya share pada tuan-tuan. Uh, kalau tuan-tuan berminat nanti boleh just whatsapp saya lah. Message, nombor dalam grup telegram kita. Saya harap tuan-tuan dapat banyak uh, manfaat daripada kelas kita sesi kelima uh, malam ni. Uh, InsyaAllah minggu depan kita masuk dalam surah yang baru. Surah uh, Al-Baqarah. kan? Okay, surah Al-Baqarah kita mula bincang dengan lebih mendalam bersama dengan tuan-tuan. InsyaAllah kita bincang yang mudah dan asas. Khususnya kepada orang-orang yang baru belajar. Okey. Jadi tuan-tuan saya uh, kira kita boleh tutuplah kelas kita dengan doa. Uh, Naktafi bihadal qadar. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyiru wa'ala ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu ilaih wal'as. Ina insan lafiqus wa wa Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana bainana wa baina wa anta khairul fatihin walhamdulillahi alamin. Okey tuan-tuan, terima kasih semua. Minggu hadapan kita sambung lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'assalama wa ila liqa'.